Assalamualaikum, apa khabar bis kita? Saya Hikmah Jini. Negara Jabatan Tanah dan Ukur Sabah tampil menjelaskan isu penyerahan tanah. Pengarah Jabatan Tanah dan Ukur, Bernard Liu Chow Min berkata, pada 2016, Kerajaan Negeri memutuskan semua tanah bagi pembangunan persekutuan akan dilakukan melalui permohonan tanah negeri dan tidak akan diberikan geran tanah. Sebaliknya diwartakan di bawah Seksyen 28 mengikut Ordinan Tanah Sabah, Bab 68. Maka, tanah itu kekal di bawah Kerajaan Sabah. Tanah bagi pembangunan persekutuan juga perlu melalui proses pengambilan tanah dan pampasan akan dibayar sepenuhnya oleh agensi persekutuan di mana mereka memiliki pajakan ke atas tanah tersebut. Beliau membuat penjelasan itu berikutan pelbagai dakwaan dilemparkan mengenai penyerahan 177 gram tanah kepada agensi persekutuan membabitkan kawasan tanah seluas 516.44 hektar atau 1,283.57 ekar. Bennett berkata terdapat dua kaedah pengambilan tanah bagi agensi persekutuan iaitu dengan mendapatkan tanah melalui tanah swasta seperti dinyatakan dalam Ordinan Pengambilan Tanah Sabah Bab 69 di mana dana bagi pembayaran pempasan dibiayai oleh agensi persekutuan. Antara tanah bagi pembangunan persekutuan yang telah diwartakan dan diselenggara di bawah kerajaan negeri adalah seperti bangunan Jabatan Kastam di Raja Malaysia di Jalan Sulaman dan Balai Polis Tawau. Dalam satu kenyataan hari ini, beliau menjelaskan tanah bagi pembangunan persekutuan akan diberikan geran dengan pegangan pajakan 99 tahun. Agensi persekutuan perlu membayar premium dan cukai tanah tahunan seperti pemilik tanah yang lain. Katanya, bagi geran tanah yang diserahkan pada 18 Februari lalu untuk pembangunan persekutuan, proses pemilikan tanah itu telah diluluskan sebelum 2016 dan bayaran premiumnya sudah dibayar sepenuhnya. Kebanyakan tanah sudah dibina dengan sekolah, hospital dan juga kemudahan awam lain. Penyerahan geran tanah kepada agensi kerajaan bertujuan untuk membina kemudahan awam seperti sekolah, hospital, balai polis dan pejabat pos. Aktiviti penerokaan minyak dan gas di luar pantai Sabah terus dilonjakkan. Petroleum Nasional Berhad Petronas menganugerahkan blok SB 405 di luar pesisir pantai Sabah kepada Konoko Philips East Malaysia Limited (Kopem) yang juga anak syarikat Konoko Philips dan Petronas Carigali Sendirian Berhad (PCSB). Dalam satu kenyataan, Petronas berkata, langkah itu dijangka dapat memacu aktiviti penerokaan di luar pantai Sabah berikutan pembukaan lebih banyak peluang pelaburan blok di negara ini. Kontrak pengeluaran bersama PSC tersebut telah ditandatangani oleh Petronas, PCSB dan Kopem semalam. Menurut Petronas Kopem adalah pengendali bagi blok SB 405 PSC dengan kepentingan penyertaan sebanyak 85% manakala baki 15% dipegang oleh PCSB. Blok SB 405 adalah tambahan baru kepentingan sedia ada Kopem dalam 5 PSC di Malaysia iaitu blok C, G dan kebabangan yang terletak di luar pantai Sabah. Manakala SK304 dan WL400 terletak di luar pantai Sarawak. Pada masa sama, pelaburan baru Kopem di blok SB405 turut menggambarkan peningkatan keyakinan pelabur asing dalam sektor huluan di Malaysia. Blok SB405 terletak di Lembangan Timur Laut Sabah dan luar pantai Sandakan. Ia meliputi kawasan seluas 5,857 km persegi dengan kedalaman sehingga 100 meter. Yayasan Pendidikan Islam akan diwujudkan di Sabah. Kerajaan Negeri merancang untuk mewujudkan Yayasan Pendidikan Islam bagi memperkasa pendidikan Islam di Sabah. Menteri Tugas-Tugas Khas Muhammad Arifin Muhammad Arif meminta agensi agama negeri termasuklah Jabatan Hal Ehwal Agama Negeri Sabah dan Majlis Ugama Islam Sabah Muiz untuk memperincikan maklumat bagi merealisasikan penubuhan yayasan itu. Sabah juga akan mengadakan perbincangan dan meneliti model dari negeri-negeri lain untuk digabungkan bagi penubuhan Yayasan Pendidikan Islam Sabah. Arifin berkata demikian kepada media di Sekolah Agama Rakyat Tafiz Al-Ilmi di Keningau semalam. Beliau berkata yayasan tersebut akan diletakkan di bawah seliaan MUIS. MUIS memberi tumpuan kepada dana serta perancangan program-program pendidikan Islam di Sabah seawal tadika hingga ke kolej dan universiti. Dalam sesi lawatan itu, Arifin yang juga exco pendidikan negeri menyampaikan bantuan COVID-19 berjumlah RM38,400 kepada pelajar Sekolah Agama Rakyat Tafiz Al-Ilmi turut disampaikan sumbangan RM20,000 untuk pengurusan sekolah agama dan tafiz. Sekolah agama rakyat tafiz al-ilmi yang beroperasi sejak enam tahun lalu, kini mempunyai 132 pelajar tahun 1 hingga tahun 6 dengan 13 tenaga pengajar serta 12 ahli pemegang amanah. Undang-undang khusus berkaitan benih dan baja akan diperkenalkan. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan bercadang memperkenalkan undang-undang khusus berkaitan benih dan baja dalam usaha mengawal selia bahan berkenaan. Menterinya, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata cadangan itu antara beberapa perkara yang dibincangkan dalam pertemuannya dengan Kementerian Pertanian dan Perikanan Sabah semalam. Perkara lain yang dibincangkan ialah mengenai pengeluaran padi dan beras, pelaburan dalam industri ruminan serta mewujudkan agensi seperti Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia di Sabah. Ronald berkata demikian pada sidang media di Kota Kinabalu semalam. Terdahulu, beliau bersama-sama Timbalan Ketua Menteri, Datuk Sri Dr. Jeffrey Kitingan yang juga Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah mengadakan pertemuan dengan agensi-agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Sementara itu, Jeffrey berkata cadangan mewujudkan akta khusus untuk baja dan benih tersebut bagi memastikan industri agro makanan negara terus berkembang. Dalam perkembangan lain, Ronald yang juga naib Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu berkata semua parti komponen dalam gabungan rakyat Sabah GRS maupun Perikatan Nasional PN berhak menyuarakan pandangan masing-masing. Pandangan itu mengenai bilangan kerusi yang mahu ditandingi dalam pilihan raya umum PRU akan datang. Namun pada akhirnya perkara itu akan dibincangkan secara bersama bagi mencapai kata sepakat demi memastikan kemenangan PN dan GRS dalam PRU ke-15. Katanya proses pembahagian kerusi ini sama seperti pilihan raya negeri tahun lalu di mana setiap parti mempunyai jumlah kerusi berbeza untuk ditandingi. UMNO Sabah baru-baru ini menyatakan mahu bertanding sekurang-kurangnya 14 daripada 25 kerusi parlimen dalam PRU-15. Kita ke perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Kes positif baru di Sabah meningkat dengan 109 kes dilaporkan hari ini berbanding 101 kes malam menjadikan jumlah kumulatif kini 51,979 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Masili Manjun berkata satu kes kematian dilaporkan hari ini iaitu di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu melibatkan seorang lelaki berusia 81 tahun. Satu kluster baru turut dilaporkan hari ini iaitu kluster Jalan Pasar di Kota Belud dengan 13 kes kumulatif Kluster ini melibatkan kontak keluarga dan sosial pekerja-pekerja sebuah pasar di Kota Belud. 13 daerah di Sabah tidak mencatatkan sebarang kes positif baru hari ini. Sebanyak RM150,000 diperuntukkan bagi membina laluan batu kelikir di Blok 6 dan 7 di Kampung Titingan Tawau untuk keselesaan serta keselamatan penduduk kampung. Pembantu Menteri Kewangan Sabah Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, laluan itu bagi menggantikan dua jambatan usang yang digunakan penduduk merentas kawasan paya di kampung berkenaan. Menurut Nizam, laluan di blok 7 sepanjang 130 meter sudah siap. Manakala laluan di Blok 6 sepanjang 160 meter dijangka siap dalam masa terdekat. Peruntukan bagi projek ini adalah RM75,000 bagi setiap laluan. Di samping itu, jambatan lain di kampung berkenaan akan turut dinaik taraf. Nizam berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan 200 bakul makanan kepada golongan B40 di kampung Titingan semalam. Kita ke pergembangan bola sepak Sabah. Sabah FC bakal diperkuatkan lagi dengan kehadiran dua pemain import dari Afrika dan Eropa bagi mengharungi saingan Liga Malaysia musim ini. Persatuan Bola Sepak Sabah, Sabah FA dalam laman Facebook memaklumkan pemain kebangsaan Gabon Levi Clement Madinda 28 dan Risto Mitrevski 29 dari Makedonia Utara menjadi pilihan pengurusan bagi memperkukuh pasukan Sabah FC. Madinda, pemain tengah skuad kebangsaan Gabon itu banyak mengukir nama di Eropah menerusi klub Spanyol yang bermain dalam La Liga. Beliau beraksi selama tujuh tahun bersama pasukan Celta Vigo sebelum berhijrah ke Yunani selama setahun dan seterusnya ke Turki dari 2018. Hingga tahun lepas, Mit yang juga seorang pemain pertahanan memulakan kerja bola sepak sebagai pemain kelab di negaranya FK Rabotnički ketika berumur 13 hingga 18 tahun sebelum diserap dalam pasukan utama kelab berkenaan pada 2009 hingga 2011. Beliau kemudiannya beralih ke pasukan Metalberg Skopje yang beraksi dalam liga tertinggi di Makedonia Utara sebelum mewakili pasukan lain di Eropa seperti Bosnia, Kroasia, Cyprus dan Armenia antara 2014 hingga 2020. Sementara itu, Sabah FC mengekalkan pemain pertahanan dari Korea Selatan yang beraksi bersama skuad Tambadau sejak 2019, Pak Tae Su. Sabah FC juga telah menandatangani pemain sayap kebangsaan Indonesia, Sadil Ramdani, bekas penyerang kebangsaan Muhammad Amri Yayah dan bekas pemain bawah 23 Malaysia, N. Tanabalan. Menurut kenyataan itu, Sabah FC akan mengumumkan seorang lagi pemain import untuk mengisi jentera serangan Sabah FC turut memaklumkan 70% pemain Sabah FC musim ini adalah anak jati Sabah. Sekian berita BTTV malam ini saya Hikmah Juni, ba jumpa lagi.